pada persoalan yang kedua iaitu mengenai PDRM. YB Bayan Baru dan YB Kota Kinabalu meminta supaya Kementerian mempertingkatkan usaha-usaha mementeras perjudian secara online. Untuk maklumat eh, alih-alih yang berhormat PDRM sentiasa memberi perhatian yang khusus berkaitan dengan aktiviti perjudian haram terutama yang melibatkan penggunaan internet dengan membuat pemantauan dan menjalankan operasi secara terancang, terancang dan berterusan di seluruh negara. Walaupun operasi membanteras aktiviti perjudian haram ini dijalankan secara besar-besaran dan berterusan, namun aktiviti perjudian ini masih aktif kerana pengusaha pusat perjudian haram telah menukar modus operandai mereka dengan izin dengan beroperasi di sebalik perniagaan yang sah atas nama pusat hiburan keluarga melalui lesen mesin simulator yang dikeluarkan sedangkan mesin-mesin tersebut telah diubah suai untuk tujuan perjudian. Dan juga mengubah lokasi daripada premis perniagaan ke kondominium Serta rumah kediaman bagi mengaburi mata pihak penguatkuasa Saya ingin ucapkan tahniah dan terima kasih Serta syabas kepada kerajaan Johor Yang tidak lagi mengeluarkan lesen PHK Pusat Hiburan Keluarga Malah tidak akan menyambung lesen-lesen berkenaan Dan Johor merupakan negeri pertama Yang telah melakukan tindakan yang berkenaan ini merupakan tindakan yang berani dan saya harap ianya akan diikuti oleh kerajaan Pulau Pinang. Datuk yang bertua sebagai langkah tambahan bagi mengekang kegiatan perjudian ini. Ya, sehingga kakar umbi Kementerian Dalam juga telah mengambil tindakan-tindakan seperti berikut. Sila. Terima kasih Yang Amat Berhormat. Uh, terima kasih Datuk Speaker. Uh, yang Amat Berhormat, kita uh, uh, saya bangkitkan isu tentang uh, SMS yang dihantar kepada pengguna-pengguna uh, huh? dia ter sangat terang dia kata Malaysia top one casino, every deposit free, 10% bonus live game, slot jackpot sports, highest 4D payout poker, dan dia terus bagi telefon number 010 306 9517, terang-terang okay? dan selalu dapat yang paling latest yang saya da dapat 4 Uh, 4:08 AM hari ini, live games try today, play at handphone atau PC, uh, 24/7 customer service, free register, then contact 011 2888 0348, very clear, clear cut, dan saya pasti telco semua ada information tersebut. Jadi PDRM, janganlah menggunakan cara yang konvensional nak pergi uh, check lesson ke. ini semua online, semua melalui handphone. Dan ini sangat berbahaya kepada anak-anak muda yang mempunyai handphone. Kita dapat, kita boleh tahan, kita tak, tak main, tak main, tak judi, tak judi. Tapi yang anak-anak muda, dia akan try. Jadi isunya adalah PDRM kena tingkatkan cara mereka membanteras judi haram ini melalui handphone dan sebagainya. Saya nak minta kalau boleh bagi statistik, berapa yang betul-betul, pernahkah PDRM cek betul-betul ini? Atau mereka masih tak tahu atau tidak tahu bagaimana memban membantras melalui handphone? Minta penjelasan. Datuk-Datuk, sendikit itu mungkin mengetahui bahawa yang berpotensi untuk dijadikan sebagai pelanggan. Saya on dalam the record Saya tidak tidak pernah judi Saya kata mungkin on, uh, on the record Saya kata mungkin okay. Potensi. I, I'm not the person who wants to so, uh, Itu sebabnya SMS itu uh, dihantar Yang gambling uh. Walaupun bagaimanapun Jangan letakkan Kesalahan hanya kepada PDRM Kerana soal online ini adalah soal SKMM Dan kami bersama dengan SKMM Untuk memteras Dan saya harap Yang berhormat Yang amat perhatian dalam Soal-soal yang begini Mari kita sama-sama bekerjasama. Jangan ada perbezaan pendapat di dalam menangani uh, permasalahan ini dan bagi melakukan pembenterasan terhadap masalah judi. Ini masalah kami dan masalah halil -hal yang berhormat yang belah sana juga. Jadi jangan pertikaikan usaha burni yang dilakukan oleh pihak PDRM. Sepatutnya berterima kasih kepada pihak PDRM, berterima kasih kepada pihak agensi penguatkuasa yang melakukan perkara ini. Itulah sebabnya saya minta juga kerajaan-kerajaan negeri melakukan tindakan yang sama. Kerana ada didapati uh, bahawa pihak PBT juga bertanggungjawab mengeluarkan lesen PHK ini. Ada pihak PBT juga yang tidak mengambil tindakan walaupun uh, uh, keadaan perjudian telah bertukar daripada uh, pendekatan konvensional kepada pendekatan-pendekatan atas talian yang begini. Jadi dalam kali ini mari kita bersama-sama untuk uh, melakukan pembenterasan. Bagi saya cara pribadi, cara pribadi Tidak ada judi halal, tidak ada judi haram Semua judi adalah haram Ini pegangan saya Dan dalam perkara ini kita harus uh, uh, Mengambil keperhatian dan kepedulian terhadap perkara ini Tata uh, M2 Langkah-langkah yang telah dilakukan antaranya uh, KDN telah membentangkan nota maklumat Berhubung isu aktiviti perjudian haram Kepada mesyuarat menteri-menteri besar dan saya telah Menteri Besar dan Ketua Menteri dengan menggariskan beberapa cadangan penyelesaian dan kaedah pelaksanaan penguatkuasaan dan juga melatih lebih ramai pakar-pakar judi untuk memudahkan mereka mengenal pasti dan mengkategorikan sesuatu aktiviti itu mempunyai elemen perjudian. Sila. Terima kasih, Datuk. Terima kasih, Amat broma Pakan yang Maha Berhormat Baginda Datuk Seb saya, uh, saya ingat bahawa Yang Maha Berhormat pernah mengatakan dalam dewan yang mulia ini bahawa Bukit Aman telah menubuhkan satu pasukan khas untuk membantras uh, gejala ataupun aktiviti perjudian haram ini. Tetapi aktiviti perjudian haram ini walaupun pada ketika itu 6 bulan hingga 12 bulan memang tak ada masalah ini. Kebanyakan pusat-pusat perjudian haram ini telah pun dihapuskan, ditutup. Tetapi dalam beberapa bulan kebelakangan ini, dia macam uh, cendawan tumbuh selepas hujan pula. Di Seremban sahaja lebih 100 lebih pusat perjudian haram ini. Yang begitu berluasa. Mereka buat bisnes kafe. Dia uh, uh, buka sebagai kedai kopi, kedai kafe tetapi di dalam semuanya aktiviti-aktiviti perjudian ini. Saya dah tanya apakah tindakan daripada pihak UKM Aman untuk melakukan operasi besar-besaran terhadap pusat-pusat perjudian haram ini. Yang saya saya yakin semua OCPD tahu bahawa berlakunya perkara ini. Menteri Besar semua tahu adanya pusat-pusat perjudian ini dan seolah-olah mereka dibenarkan uh, teruskan uh, aktiviti mereka tanpa apa-apa operasi. Terima kasih. Boleh? Ya, saya jawab Boleh. dulu. Sama. S sama tak apalah, tak payah tanya dah. Sama. Tak, tak, tak nak tambahan sedikit. Saya ingin okay, saya... <coughs> respons dengan izin kepada apa yang telah dibangkitkan oleh Seremban. Langkah yang telah dilakukan ialah PDRM telah menubuhkan unit pemantau yang diletakkan di bawah Jabatan <coughs> Integriti dan Pemantauan Standard atau JIPS PDRM bagi memastikan premis-premis uh, yang pernah diserbu tidak kembali menjalankan semula aktiviti mesin perjudian haram itu. Tetapi permasalahan yang timbul ialah permasalahan judi atas talian. Ini termasuk PDRM <coughs> telah bekerjasama dengan uh, Jabatan Peguam Negara untuk membuat beberapa cadangan pindaan terhadap Akta Rumah Judi Terbuka yang uh, pada hemat saya uh, tidak lagi relevan Akta 289 ini tidak lagi relevan IPU Barat mungkin boleh membantu saya kerana Akta ini telah dibuat pada tahun 1953 dan ketika itu tidak ada uh, komputer, tidak ada uh, juta, uh, hubungan atau komunikasi atas talian dan saya terima kasih pada Seremban kerana bercadangkan perkara-perkara yang proaktif ini dan saya fikir perkara ini harus mendapat kerjasama semua pihak. Sila. Ya sila. Kulai. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Saya nak tambah sikit. Saya kongsi pandangan uh, yang berhormat seremban kerana di kawasan Kulai juga menghadapi uh, masalah yang sama. Saya pada 21 Januari menulis sepucuk surat kepada OCPD dan juga kepada uh, CPO Negeri Johor dan dalam surat saya, saya menyatakan lebih kurang 12 alamat yang dipercayai uh, telah dijadikan sebagai pusat uh, judi halam. Dan saya amat terima kasih kepada PDRM kerana dalam tempoh masa satu minggu mereka buat sebuah. Pada masa itu saya secara terbuka saya merakamkan perhargaan saya kepada PDRM. Tetapi masalahnya adalah kurang daripada tempoh masa satu bulan sahaja ada pusat perjudian haram ini buka semula. Buka semula. Dan saya boleh nyatakan di sini bahawa salah satu pusat perjudian ini adalah di dekat penjabat saya di Kulai. Dia bukan sebagai satu pusat kalau okey, tetapi di tingkat atas adalah pusat perjudian dan haram. Dan kebelakangan ini, di negeri Johor di Skudai, kita ada seorang pemuda dia kerja di pusat perjudian haram. Betul, dia kerja di sana itu tak saya rasa ini adalah satu pekerjaan yang tidak digalakkan. Tetapi oleh sebab dia bukan sahaja kerja di sana tetapi beliau dia juga judi main judi di sana dan ada satu hutang yang setinggi 16 ribu ringgit. Dia dipukul sampai mati. Dia dari dari kawasan saya, dia dari Kulai. Jadi saya rasa kita tidak boleh menafikan bahawa pusat perjudian haram ini adalah satu isu yang cukup serius. Ya, yes, saya setuju bahawa perjudian haram di on internet itu, online itu cukup serius. Tetapi pusat-pusat yang begitu ramai di kawasan Johor, saya memang harap boleh dapat bantuan daripada yang berhormat menteri supaya kita boleh mengurangkan sampailah kita boleh menghapuskan pusat-pusat perjudian ini. Terima kasih, Dato' Menteri. Ya, ramai yang bagus Haji Ahmad Saya persilakan Kota Baru Ya sila Terima kasih uh, Datuk ya, betul, Terima kasih Yang Mohd Mohd Bagaimana uh, Saya cukup gembira lah Apabila Yang Mohd tadi sebut bahawa Pada beliau Judi ni tak ada yang halal Semuanya haram Jadi selaras dengan sebagai seorang Islam Memang itulah pendirian kita Namun demikian Yang Mohd Kita sedar dalam negara kita ini ada banyak undang-undang yang govern ataupun berkaitan dengan judi ini. Ada common gaming house, akta rumah judi, rumah perjudian. Ada lotteries act ad yang mana seolah-olah timbul dalam perseksi rakyat bahawa di negara kita ini ada judi haram, ada judi halal, ataupun setengah orang kata antara halal dengan haram tu halam, halam. Jadi saya nak minta pandangan yang amat lah, supaya adakah kerajaan bercadanglah sebagaimana setengah-setengah negara melaksanakan judi ini diharamkan kerana tidak ada apa-apa untungnya judi ini kepada mana-mana rakyat jelata dan aa, sebagai contohnya, sebagai contohlah dengan aa, dengan penuh hormatnya aa, Kerajaan Kelantan sejak daripada tahun 1990 mengarahkan semua PBT-PBT di Kelantan, sebanyak 12 PBT ini Jangan keluarkan lesen premis untuk sebarang jenis judi atau loteri. Menyebabkan sekarang ini alhamdulillah uh, yang haram tu saya tak tahu, yang halalnya memang tak ada lah di sudut noda. Mohon penjelasan masih. Ya, temulu. terima kasih Datuk Seri yang dipertua. Uh, selain daripada saya turut sama menyokong apa yang disebut oleh Kota Baru Uh, saya nak menaik sikit perhatian daripada M. Menteri berkait dengan uh, soal penegasan dan juga pengakuasaan. Uh, ini berlaku di Temelur. Saya sendiri uh, telah bertemu dengan pihak berkuasa tempatan uh, bincang perkara ini sebab Temelur antara uh, lokasi yang agak aktif uh, perjudian ini. Uh, isunya yang kita lihat ialah mereka seperti takut dan bimbang untuk uh, benar-benar serius mengambil tindakan seolah-olah macam pusat itu dilindungi oleh uh, mafia ataupun gangster uh, tetapi pihak polis pula tidak bertindak dengan berkesan dia saling berlepas tangan pihak berkuasa tempatan kata ini PDR, PDRM tidak serius kita tanya pihak polis dia kata ini pihak berkuasa tempatan yang luluskan uh, lesen premis jadi pergi kanan pergi kiri akhirnya uh, judi itu terus berkembang dengan begitu saja jadi saya harap uh, perhatian soal penguatkuasaan itu Mesti uh, benar-benar serius Untuk menangani apa yang disebut Sebagai uh, judi ini Terima kasih kepada Yamad Muhammad ya, sudah, uh, Juga uh, mengenai Usaha-usaha penguatkuasaan terhadap uh, Pusat judi Saya cuma ingin nak memaklum kepada Yamad Muhammad Bahawa ya, Sebenarnya uh, satu usaha Penguatkuasaan telah pun dijalankan di daerah Seremban pada 7 hari bulan Januari 2016 ya sebanyak sebenarnya sepatutnya sebanyak 59 pusat perjudian ini diambil tindakan tetapi op operasi tersebut ketika op operasi tersebut dijalankan cuma 9 pusat perjudian ini buka yang 50 lagi semua tutup kedai jadi maksudnya sesuatu yang uh, tidak berkenaan sedang berlaku dan saya berharap uh, Yang Amat Berhormat boleh memandang serius terhadap perkara ini dan kami uh, memang sedia untuk memberi kerjasama yang sepenuhnya kepada Yang Amat Berhormat untuk membanteras ni sistem uh, ni apa, judi haram masih. Ya, Tanjung Karang. Terima kasih. Saya mendukung penuh tindakan yang akan diambil oleh pihak kerajaan untuk meminda akta yang dah lapuk ini. Hanya saya nak uh, tanya, adakah kerajaan bercadang untuk ...mengenakan hukuman yang lebih berat. Seperti sebat bukan setakat denda. tokek judi ini kalau denda dia boleh bayar. Kalau diwajibkan penjara dan juga sebat mungkin mereka takut. Itu yang pertama. Yang kedua penguasaan, penguat, penguatkuasaan. Kita tahu hari ini ada dua kuasa. PBT pun ada kuasa, polis pun ada kuasa. Hanya hari ini polis tidak ada kuasa untuk menutup primis-primis ini. Dekat kerajaan pencadang untuk kenalkan undang-undang baru ini berikan kuasa kepada polis bila dia serbu dia ada kuasa tutup dan tutup ke premis ini sehingga kes mahkamah selesai dan juga memberikan kuasa juga kepada polis mendakwa tuan punya premis itu kalau tuan punya premis dia kena bertanggungjawab dia kena tahu apa urusan-urusan yang dia buat di di premis masing-masing jadi kalau ini boleh dia buat dia buat sekurang-kurangnya kita dapat um, mengatasi masalah judi yang berluasa sekarang ni terima kasih Datuk yang tua, yeah. cadangan uh, Tanjung Karang, <coughs> begitu juga Rasah dan juga Temeluh <coughs> adalah berbagai pandangan-pandangan yang baik yang pada hemat uh, saya kita harus uh, bersama-sama uh, untuk uh, melakukan kolaborasi dan uh, saya ingin mencadangkan saya ingin mencadangkan di Dewan yang Mulia ini, uh, Datuk yang Pertua supaya Uh, pihak kerajaan dan pihak pembangkang kita duduk sama-sama kita lihat semua akta-akta yang berkaitan dengan judi ini dan kita cari jalan supaya kita pindah akta itu kita uh, tambah baik uh, kita wujudkan akta-akta baru jika perlu supaya permasalahan ini boleh kita selesaikan sebab uh, apa yang disebutkan oleh Tanjung Karang <coughs> hukuman yang lebih berat dan juga uh, mandatory uh, hukuman yang Uh, berbentuk preventif dan punitif mesti dilakukan. Apatah lagi saya amat tertarik dengan Kota Baru kerana memang benar bahawa kerajaan Kelantan uh, di bawah kepimpinan PAS sejak tahun 1990 telah mengharamkan semua bentuk perjudian ini adalah merupakan satu contoh yang terbaik yang telah dilakukan oleh kerajaan negeri berkenaan. Walau bagaimanapun <coughs> kita ingin lihat bahawa <coughs> kadar Perjudian ini sama ada secara konvensional ataupun secara atas talian adalah merupakan masalah kita bersama. Dan uh, saya menyeru bahawa dalam uh, tempoh yang terdekat ini saya ingin menyarankan jika ada persetujuan daripada rakan-rakan di sebelah sana supaya saya sendiri akan mempenguruskan mesyuarat bersama ini. Supaya akta-akta yang sedia ada ataupun undang-undang yang disebutkan uh, agak... Uh, ada kelemahan harus diperbaiki dan jika ini bersetujui, saya akan melakukan mesyuarat ini dalam waktu yang terdekat. Ya. Sila pucuk. Terima kasih, Tuan uh, <coughs> Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri, uh, saya tertarik dengan apa yang disebut uh, oleh semua ahli uh, parlimen yang membangkitkan isu berkenaan dengan rumah judi ini. Tapi, uh, <coughs> Yang Berhormat Menteri, uh, tidakkah <coughs> Yang Berhormat Menteri setuju dengan saya bahawa satu daripada masalah yang telah pun menyebabkan perkara ini tidak dapat diselesaikan adalah bahawa wujudnya pihak-pihak di dalam PDRM sendiri yang bekerjasama dengan mereka-mereka yang mendirikan tempat-tempat-tempat sedemikian. Ini satu perkara yang cukup penting. Ya, di mana ada aduan dibuat tetapi kita lihat bagaimana pihak polis dia involve dan apabila aduan dibuat terhadap mereka tidak ada tindakan diambil. Jadi kalau kita di sini nak bagi pengesyuran kepada rakyat bahawa mereka ini boleh membuat aduan dan tindakan akan diambil saya rasa satu perkara yang cukup penting yang bawa menteri untuk kami juga meyakinkan mereka bahawa apabila aduan dibuat kepada pihak polis tindakan akan diambil dan bukan keadaan sebaliknya di mana ada pihak di dalam pihak polis anggota-anggota yang terlibat di dalam uh, uh, apa ni uh, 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 rumah-rumah judi itu ataupun gejala yang lain uh, dan perkara ini menjadi perkara yang lebih rumit kepada yang buat aduan itu nombor satu nombor dua uh, yang Bum menteri kita perlu faham dalam negara kita kita ada suruhan Jaya integriti untuk agensi penguatkuasaan saya nak tanya kenapa tidak sehingga sekarang suruhan Jaya Integrity Agency Penguatkuasaan diberi apa ini, uh, tanggungjawab supaya memutuskan perkara ini. Kenapa walaupun kita ada undang-undang tapi masih tidak boleh dikuatkuasakan? Apakah masalah dengan pihak polis? Kenapa ianya tidak boleh uh, uh, apa ditegakkan di, di, di undang-undang yang seharusnya ditegakkan supaya perkara ini dapat diatasi? So, saya minta uh, uh, apa ini, uh, pandangan uh, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Terima kasih Datuk apa yang disebutkan oleh Kulai Sebentar tadi juga ada ada kaitan dengan persoalan yang dibangkitkan dan saya fikir elok hey, kita tidak menyalahkan hanya PDRM seolah-olah PDRM yang salah saya ingin menyebutkan di Dewan Yang Mulia ini di Negeri Selangor antara tempat perjudian yang paling banyak lebih daripada 200 tempat judi ialah di dalam kawasan Parlimen Pucung dan saya bersetuju dengan Pucung supaya kita bekerjasama untuk berbenteras perkara ini. Saya yakin Puchong juga tidak setuju empat judi ini banyak. Dan <coughs> dalam hal ini saya saya fikir ada terdapat kelemahan perundangan dari segi uh, kuasa yang ada pada pihak PDRM dan juga kuasa uh, PBT dan juga SKMM. Oleh sebab itu saya menyarankan tadi supaya kita duduk sama-sama. Kita tepikan perbezaan supaya uh, soal uh, penguatkuasaan ini dapat uh, kita lakukan dengan sesegera mungkin yang boleh dan apa yang dilakukan oleh Kulai umpamanya tadi ya dengan melaporkan pada pihak polis pihak polis telah melakukan tindakan dengan dengan segera ya, tetapi dia tumbuh semula bukan kerana salah polis tetapi bila ada permintaan pasti ada penawaran so dalam perkara ini jangan salahkan mana-mana uh, pihak lepak lepas pucung saya Terima kasih Ibu Menteri Hanya untuk saya menambah ini Saya cukup terima kasih kerana keprihatinan Ibu Menteri berkenaan dengan perkara itu Saya setuju memang satu perkara yang cukup uh, Berlulosa di kawasan uh, Parlimen Pucung uh, Perkara ini Jadi saya minta supaya sekiranya ada uh, Cadangan dibuat supaya semua pihak uh, Duduk bersama Saya minta supaya juga uh, uh, Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan juga dimasukkan sekali dan kita beri ruang kepada mereka supaya mereka boleh menjelaskan kepada kami berapa tindakan telah pun diambil aduan-aduan dan kenapa kalau ada laporan yang dibuat atau pengesuaran daripada suruhanjaya tersebut kenapa tidak ada tindakan sehingga hari ini dan bagaimana kita akan mengatasi masalah tersebut terima kasih Yang Mulia Menteri ya ramai yang bangun pokok sana ah ha, terima, ya. terima kasih uh, Datuk Yang Dipertuan, terima kasih Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Uh, saya nak dapatkan penjelasan uh, unit uh, taktikal khas tiga uh, perjudian maksiat dan kongsi gelap uh, uh, yang yang diwujudkan uh, oleh PDRM ni adakah dia ni wujud di setiap polis daerah itu saja Okey, uh, sebelum saya melayani persoalan-persoalan yang lain, saya pasti ada perkara ini menarik uh, perhatian yang sebelah sini dan sebelah sana <coughs> saya amat bersetuju dengan uh, Pucuk, kita lakukan sesuatu tindakan yang terbaik uh, bukan sahaja penglibatan uh, uh, Surajaya Integrity tetapi juga uh, semua NGO yang lain tetapi untuk maklumat uh, Pokok Sena apa yang disebut pasukan tadi adalah pasukan elit yang dikenali sebagai STEC dan STEC ini tidak ada di setiap negeri, tidak ada di peringkat daerah kerana ada permasalahan saya sendiri yang menunjukkan pasukan stack ini kerana kononnya apabila sesuatu operasi nak dilakukan maklumat yang datang daripada Bukit Aman kononnya terbocor di peringkat IPK kontijen terbocor di peringkat IPD daerah terbocor di peringkat balai oleh sebab itu apa yang telah dilakukan oleh PDRM ialah wujudkan kumpulan pasukan elit ini 200 orang yang telah terlatih sebenarnya dan dipilih daripada yang terbaik daripada pelbagai pasukan untuk terus ke kumpulan sasaran Tidak melalui IPK, tidak melalui IPD Itu sebab kejayaannya berbeza. Ini adalah merupakan Komitmen uh, oleh pihak uh, Bukit Aman Bagi mengatasi permasalahan ini Baik, uh, terima kasih Dato' Dato' terima kasih Yang amat berhormat, Timbalan Perdana Menteri Yang uh, mengambil uh, serius uh, Terhadap ini menubuhkan Satu pasukan elit khas ini Tetapi uh, isu dia ialah Yang berbangkit tadi, dibangkitkan oleh Pucung Kerana dikatakan bahawa Uh, polis sendiri yang terlibat. Jadi jawapan yang amat berhormat tadi itu menunjukkan bahawa kebocoran di peringkat uh, IPK uh, apa nama ibu pejabat polis daerah dan sebagainya itu menunjukkan bahawa ada kerjasama uh, antara pihak uh, polis dengan uh, pihak uh, pengendali uh, judi yang tidak berlesen ini. Itu itu jawapan daripada yang berhormat. Jadi uh, apakah rancangan uh, yang amat berhormat khususnya untuk mewujudkan satu pasukan khas ini bukan sekadar uh, untuk uh, operasi serbu pusat-pusat uh, judi yang tidak berlesen ini tetapi nak membenteraskan dalaman polis ni dalaman polis ni yang maknanya yang Muhammad mengatakan tadi bocornya di peringkat IPK bocornya di peringkat IPD bocornya di peringkat balai maknanya ni serius ni maknanya polis sudah sudah tidak dapat nak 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 nak, nak menunaikan satu tanggungjawab dalam memastikan hasrat kita semua khususnya hasrat Yang Berhormat untuk melihat, judi yang khususnya tidak berlesen ini mesti dibenteraskan dan saya fikir 200 orang yang yang eh, Yang Berhormat kecil kenapa besar lagi eh, 200 orang ni sebab nak tunggu giliran nak buat serbuan ni sedangkan kalau kita dengar tadi ni daripada BN daripada sebelah uh, pembangkang ni banyak isu-isu perjudian ni nak kena ada operasi yang lebih lebih uh, kerap terima kasih Datuk Ahmad memang Uh, diakui bahawa ada satu dua individu dalam PDRM yang bersekongkol uh, melakukan pembocoran begitu juga dalam parti politik walaupun parti berkenaan tidak setuju dengan apa yang dipanggil sebagai deklarasi rakyat parti berkenaan tetapi ada ahli parlimen daripada parti berkenaan juga uh, hadir dalam majlis Glasi rakyat hey. itu artinya jenis macam inilah Dabak juga lah. yang merosakkan Dabak dalam mana-mana pasukan. Saya Dabak. tidak merujuk pada sesiapa. Tapi dalam kali ini yang bom ni kita ini. Kita boleh isu isu kita, tak isu tak kita. Kata, kata, masuk ke kamp ujuk, dalam parti dia ada ataupun nak bersama dengan parti yang baru. Ha. Jadi kalau uh, kita tidak ada integriti dalam hal politik maka jangan persoalkanlah orang lain pun tidak ada integriti dalam perkara itu Tunjuklah pendirian kalau hitam hitamlah da. kalau merah merahlah kalau hijau hijaulah jangan hijau pun tidak kelabu pun tidak merah pun tidak jadi dalam perkara itu kita harus tanggung yeah. diri kita sila terembang yeah, orang oh, yeah. seriuslah tudih si yeah. dia, dia bawa pergi isu-isu politik ini je, saya kira Direct attention. Yang Mak Abu timbalan Perdana Menteri ni pun berat lah ni. Ha, nampak kuih berat lah ni. Ya sila, ini yang saya sebut harum manis ni. Hijau di luar dalamnya warna lain. Ya, terima kasih Datuk Tuan. Yang Mak ya, sila. saya rasa masalahnya bukan satu dua orang saja. Saya masalah, masalah yang serius. Tapi saya, kita menerima baik kesediaan Yang Mak Menteri untuk duduk bersama-sama dengan pembangkang untuk melihat bagaimana kita bantras Uh, jenayah ini dan masalah sosial ini once and for all. Jadi saya rasa Yang Amat Berhormat Menteri tadi uh, mencadangkan satu mesyuarat bersama. Saya rasa mesyuarat itu tidak mencukupi. Saya mencadangkan kita kalau boleh